Assalamualaikum, salam sehati sejiwa. Nasional 8 bersama saya Hanim Muhili. Dan saya Ivan Toh. Berikut paparan utama edisi Khamis 15 September. Serpihan ditemui di perairan Tanzania sah bilik MH370. LRT dan monorail beri diskaun tambang 50%. Serpihan pesawat yang dijumpai di perairan Tanzania sah milik pesawat MH370. Kementerian Pengangkutan dalam satu kenyataan memaklumkan perkara itu disahkan selepas penelitian oleh pakar daripada Biro Keselamatan Pengangkutan Australia, ATSB. Serpihan pesawat itu yang dijumpai di Pulau Pemba, Tanzania 20 Jun lalu mengandungi nombor siri 9M MRO dari tarikh pembuatan 23 Januari 2002 yang mengesahkan ia milik MH370. Pasukan penyiasat akan meneruskan siasatan terhadap serpihan tersebut yang mungkin dapat memberi maklumat baru tentang nasib yang menimpa pesawat MH370. Pesawat berkenaan dilaporkan hilang di selatan Lautan Hindi semasa dalam penerbangan dari Kuala Lumpur ke Beijing pada 8 Mac 2014. Baru pada 6 September lalu, 3 keping serpihan pesawat ditemukan terdampar di pantai Mozambik disyaki milik pesawat MH370. So the investigation team is looking into other details now. Now it's confirmed belong to MH370. That means we have to study how the accident happened, how actually whether it is a ditch into the sea, or is actually a controlled ditch or is uncontrolled ditch. All this will be analyzed in detail, and we will hope we can get more details out from this debris. Bermula esok sehingga satu tarikh yang akan dimaklumkan kelak, pengguna perkhidmatan LRT, monorail dan bas transit rapid jajaran Sunway akan menikmati diskaun tambang 50%. Ketua Pegawai Eksekutif Prasarana Malaysia Berhad, Dato' Azmi Abdul Aziz berkata, potongan harga itu akan melibatkan perjalanan Isnin hingga Jumaat bermula pukul 6 hingga 7 pagi. Wartawan Andy Reza Rohadian melaporkan. Tambah Dato' Azmi, potongan harga pada waktu petang pula hanya akan dilakukan melihat kepada sambutan pengguna. This is what we learn from other cities in the region that they face similar problem. It's not just us. When they face that problem, they know that the train capacity may not be able to cater for that spike during the morning peak or during any peak period. And some cities they have started to introduce that to encourage more early travellers. Beliau memaklumkan perkara itu dalam sidang media khas di Ibu Negara. Sementara itu, pihak prasarana juga akan menambah 14 tren 4 gerabak secara berperingkat bermula November depan. Ia bagi memenuhi permintaan pengguna yang meningkat terutama pada waktu puncak. 13 September lalu, pihak prasarana memberi perkhidmatan percuma selama 3 hari kepada pengguna berikutan gangguan perkhidmatan LRT. Dalam pada itu, prasarana turut memperuntukkan RM250 juta ringgit bagi tujuan baik pulih dan naik taraf perkhidmatan tren LRT, termasuk meningkatkan keupayaan pencawang kuasa dan menukar tren-tren baharu. Sementara itu, Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD akan melantik juru audit teknikal bebas dengan segera. Ia bagi melaksanakan penilaian terhadap segala aspek kebolehpercayaan, ketersediaan, penyelenggaraan, keselamatan dan keupayaan operasi LRT laluan Kelana Jaya. Langkah itu akan mengambil masa 3 bulan. Andy Reza melaporkan untuk RTM. Laluan MRT Sungai Buloh Serdang Putrajaya dijangka memberi perkhidmatan kepada lebih 530,000 penumpang sehari. 37 stesen bakal dibina sepanjang laluan itu merangkumi 25 stesen bertingkat, satu separa tenggelam dan 11 stesen bawah tanah. Wartawan Kamal Firmansyah Kamaluddin ada perinciannya. Pembinaan laluan
Sungai Buloh Sedang Putrajaya atau lebih dikenali sebagai laluan SSP ini terbahagi kepada dua, iaitu laluan bertingkat dan laluan bawah tanah. Dan laluan ini bermula dari stesen Sungai Buloh, merentasi kawasan perbandaran dan juga perumahan dan berakhir di sini, Putrajaya Central. Jajaran sepanjang 52.2 km ini akan diintegrasikan dengan rel MRT laluan Sungai Buloh Kajang SBK. Seterusnya, kemudahan rel lain menjadikan ia sebagai pengangkutan bersepadu. 38.7 km merupakan laluan bertingkat, manakala 13.5 km di bawah tanah. MRT Corp bakal menyediakan 15 kawasan park and ride dengan 9,200 ruang parkir di beberapa stesen terpilih. Kerajaan telah memberi kelulusan kepada MRT Corp pada Oktober tahun lalu untuk memulakan kerja-kerja pembinaan. Kini sebanyak 23 pakej kerja telah dilaksanakan dengan nilai RM24 bilion, manakala 50 pakej lagi akan diperkenalkan sepanjang tempoh pembinaan. Fasa pertama antara stesen Sungai Buloh dan Kampung Batu dijangka beroperasi pada suku kedua 2021, manakala operasi keseluruhan laluan pada suku kedua 2022. Ya, laluan kedua Mass Rapid Transit MRT Sungai Buloh Sedang Putrajaya SSP bakal beroperasi sepenuhnya pada suku kedua tahun 2022. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, projek itu seiring usaha berterusan kerajaan mentransformasikan ekosistem pengangkutan awam sekaligus menjadikan Lembah Kelang sebagai bandar kelas pertama. We are and have been taking decisive action to catch up on what was not done and remedy the shortcomings of our public transport ecosystem to deliver to the rakyat, particularly to city dwellers, a much improved public transport system for their comfort and convenience. Dan Menteri menyempurnakan majlis pecah tanah projek MRT SSP di Putrajaya Central. Infrastruktur pengangkutan awam perlu dipertingkat bagi menjadikan Lembah Kelang antara bandar paling selesa untuk diduduki. Laluan sepanjang 52.2 km itu kelak diintegrasikan dengan laluan MRT pertama Sungai Buloh Kajang, laluan transit aliran ringan RRT dan monorail. Ia juga bakal dihubungkan dengan laluan projek rail berkelajuan tinggi HSR Kuala Lumpur, Singapura. Kuala Lumpur akan membuat permohonan rasmi meminta Kerajaan Arab Saudi membantu dari segi dokumentasi bagi membolehkan pelarian Rohingya dan pelarian dari negara lain menunaikan haji dan umrah. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memaklumkan permohonan itu akan diaju ketika lawatan kerja beliau ke negara itu bulan depan. Ketika ini, terdapat lebih 160,000 pelarian UNHCR di Malaysia, termasuk kira-kira 54,000 pelarian Rohingya yang majoritinya beragama Islam. Kedudukan sebagai pelarian tidak memungkinkan mereka menunaikan ibadah haji dan umrah kerana tiada negara yang mengiktiraf kewarganegaraan mereka. InsyaAllah kita akan berunding dengan pihak Kedutaan Arab Saudi dan saya sendiri akan melakukan lawatan resmi ke Saudi pada bulan Oktober nanti dan insyaAllah saya akan bawakan perkara ini ke pihak Kerajaan Arab Saudi untuk dijadikan sebagai permohonan resmi daripada kita. Bagaimanapun, menurut Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, Kerajaan Malaysia belum mendapat permintaan khusus daripada pelarian berhubung kebenaran menunaikan ibadah tersebut. Malaysia serius membantu pelarian Rohingya dan satu persidangan antarabangsa mengenai pelarian Rohingya akan diadakan hujung tahun ini. Dalam temubual eksklusif bersama RTM di Putrajaya, beliau berkata program Kerajaan Persekutuan dengan sebuah parti politik berasaskan Islam itu akan mendapat kerjasama pelbagai institusi dan badan bukan kerajaan NGO. Kita mengelepikan perbezaan pandangan, sikap dan juga pendapat demi untuk menangani masalah Rohingya yang belum pernah terungkai setakat ini. Biarpun negara berkenaan telah membuka pintunya ke arah
menterjemahkan demokrasi, tetapi saya harap mereka juga turut menerima pertanggungjawaban atas nama demokrasi, menerima orang-orang Rohingya ini kembali. Menurut Menteri Dalam Negeri itu, bagi merungkai masalah pelarian Rohingya, kerajaan akan menjemput wakil kerajaan Myanmar menghadiri persidangan antarabangsa itu. Perpaduan dalam UMNO kekal utuh dengan ahli dan pemimpin akar umbi kekal menerusi semangat kesepaduan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid yang juga naib Presiden UMNO mengakui kesepaduan itu jelas kelihatan pada mesyuarat peringkat bahagian yang berlangsung di seluruh negara sejak Julai lalu. Tidak berhajat untuk riak, jauh daripada takabur. Saya melihat bahawa kesatupaduan di kalangan ahli-ahli dan kepimpinan UMNO berada di tahap yang optimum. Dan saya harap perkara ini dapat diperkekalkan. Malah resolusi yang kita perolehi sama ada dalam bidang politik ataupun pendidikan, ekonomi dan lain-lain aspek memperlihatkan bahawa rasa kebersamaan itu cukup kental. Malah jika pernah ada satu atau dua pendapat yang agak antagonistik daripada parti-parti dalam komponen Barisan Nasional ataupun parti-parti lain terhadap apa yang dilakukan oleh UMNO, ada suara yang agak kuat yang datang dari dalam UMNO menyanggah pendapat-pendapat berkenaan. Bandar Bintulu Sarawak kini bersedia untuk menjadi tuan rumah sambutan Hari Malaysia 2016 di tapak lapangan terbang lama esok. Dan raptai sambutan sedang berlangsung ketika ini. Untuk laporannya, kita bersama dengan wartawan Nasaruddin Stanley Kujat di sana. Silakan. Okey, terima kasih Ivan dan juga Hanim di Angkasa Puri. Inilah dia lapangan terbang lama Bintulu. Lokasi bagi penganjuran sambutan Hari Malaysia 2016. Istimewa Bintulu buat kali kedua terpilih bagi lokasi penganjuran sambutan Hari Malaysia. Sebuah bandar minyak dan gas dan terkini ianya merupakan bandar yang terpenting kerana di sinilah pembangunan ataupun taman perindustrian sama laju iaitu SKOR terletak di Bintulu. Untuk mengetahui lebih lanjut bagi sambutan Hari Malaysia 2016, kita akan bersama dengan residen bahagian Bintulu iaitu Tuan Haji Muhammad Yaakob Kari yang merupakan orang kuat yang menggerakkan sambutan Hari Malaysia di Bintulu ini. Tuan Haji, terima kasih bersama dengan kami di National 8. Tuan Haji, mungkin boleh ceritakan keunikan dan juga istimewanya Bintulu dipilih sebagai pusat ataupun tapak acara sambutan Hari Malaysia, sambutan Hari Malaysia 2016, Tuan Haji. Bintulu rupanya adalah pertengahan ya di antara Limbang, Kuching. Di tengah-tengah adalah Bintulu. Fakta geografik inilah menyebabkan ya bandaraya, Miri, Sibu, rakyatnya boleh sama-sama datang untuk mengadakan perayaan Hari Malaysia di Bintulu ya. Dan selain daripada itu, bandar Bintulu memang sebuah bandar yang sentiasa vibrant. Ya, ramai pendatang, oil and gas industri dia sentiasa ada ya, rezeki tanah yang bertuah ini ya, itu sebab dia diadakan sekali lagi perayaan Hari Malaysia 2016 di Bintulu. Ya, Tuan Haji sendiri lebih bertuah 2012, Tuan Haji juga residen dari sini dan juga hari ini Tuan Haji juga residen ini. Kalau kita lihat di belakang ni Tuan Haji, raptai dan juga yang sedang berlangsung dan esok juga pada waktu yang sama ini sedang berlangsung program ataupun aktiviti yang seperti ini. Apakah antara keunikan program dan juga aktiviti yang dibawakan sempena sambutan Hari Malaysia 2016 di Bintulu ini? Asas dia, kita nak menyampaikan keunikan kita di Malaysia ya, sempena Hari Malaysia 2016 ni, bahawa pelbagai etnik kita digabung, disatukan dalam alam yang bebas ya, di bawah jalur gemilang ya, kesatuan ini. Maka tema ya dijadikan tahun ini adalah sehati sejiwa ya. Jadi itulah corak-corak persembahan,
nyanyian dan teriakan ya anak-anak muda kita nanti untuk membayangkan sehati sejiwa kita orang Sabah, orang Sarawak dan orang Semenanjung sekali berada di Bintulu. Kalau kita melihat Tuan Haji, Bintulu ini pelbagai kaum ada di sini. Belaga pun dekat dengan Bintulu, Liri, Sibu dekat, masyarakat orang Ulu dan sebagainya disatukan di sini di Bintulu. Mungkin ini juga antara keunikan yang dapat kita bawakan khususnya di Bintulu ini untuk tontonan umum di seluruh Malaysia esok pada waktu yang sama waktu ini. Kita harapnya satunya semua khalayak ramai ya datang. Datang dengan perasaan bangga sebagai anak Malaysia, sebagai bebas. Dan inilah waktu kita meraih ya, kejayaan kita dalam Malaysia. Jadi besok kita akan bersama tetamu-tetamu kehormat kita. Ketua Menteri Sabah, Ketua Menteri Sarawak dan Perdana Menteri akan ada hadir bersama kita. Itu membuktikan sekali lagi ya kepimpinan negara yang dapat mengembalikan semangat rakyat dalam satu nada ya pada hari Malaysia 2016 ini. Okey, seperti mana yang Tuan Haji maklumkan, Perdana Menteri akan datang, Ketua Menteri Sarawak, Ketua Menteri Sabah dan banyak lagi menteri-menteri kabinet sama ada persekutuan dan juga negeri akan hadir sama. Apakah harapan Tuan Haji sendiri yang terakhir? Harapan Tuan Haji untuk penganjuran atau persambutan Hari Malaysia akan berlangsung esok 16 September 2016 8:30 malam di tapak lapangan terbang lama Bintulu. Yang terakhir Tuan Haji. Saya nampak ya tenaga sebenarnya adalah tenaga anak-anak kita yang memberi satu pertunjukan yang hebat ya tentang semangat patriotism dan nyanyian-nyanyian mereka, teriakan-teriakan mereka tentang betapa bangganya ya. Jadi anak-anak muda ini adalah harapan kita untuk masa depan dan dengan sedikit bimbingan saja lagi, insyaAllah ya, kita akan menjadi sebuah negara yang kuat, yang bersatu padu, tidak mempunyai masalah-masalah perkauman dan sebagainya. Ya? Okay, terima kasih Tuan Haji dan kepada seluruh masyarakat di Bintulu khususnya dan juga di Sibu, Miri yang terdekat, di Belaga dan sebagainya. Kita hadir sama-sama, kita meriahkan dan juga kita imarahkan semangat Hari Malaysia yang akan berlangsung esok pada 16 September 2016. Kembali semula kepada rakan tugas Ivan dan juga Hanim di Angkasa Puri. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat sehati sejiwa. Nasaruddin, terima kasih. Program Perumahan Bina Negara atau Rumah BN bagi generasi kedua Felkra dan RISDA akan dilancarkan Oktober ini di Cuping, Perlis. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, bagi pembinaan fasa pertama, keutamaan akan diberi kepada peserta yang memiliki tanah sendiri di kawasan luar bandar. Mengikut perancangan, 4,000 unit pembinaan rumah BN disasarkan menjelang tahun 2020. Program itu akan memberi manfaat kepada kira-kira 530,000 pekebun kecil RISDA dan 22,000 ketua isi rumah Felkra seluruh negara. Keutamaan untuk fasa mula-mula ni, kita fokuskan kepada pembinaan di tanah sendiri. Di tanah sendiri. Maknanya beli-beli luar bandar boleh dapatkan tanah ibu bapa mereka dan sebagainya atau sesiapa sajalah dengan syarat mendapat kebenaran. Kalau tidak ada geran atas nama mereka, kena ada kebenaran daripada tuan tanah tersebut untuk pembinaan. Beliau memaklumkan perkara itu kepada media selepas Majlis Korban dan Agihan Daging Korban Anjuran RISDA di Bangi, Selangor. Dua lagi kakitangan Bank Rakyat ditahan berkaitan kes pemalsuan dokumen untuk permohonan pinjaman peribadi bank itu di Kota Kinabalu, Sabah. Ini menjadikan 10 orang ditahan SPRM sejak 6 September lalu. Pengarah SPRM Sabah, Dato' Saharum Nizam Dumanak berkata kedua-dua lelaki itu berusia 25 dan 29 tahun masing-masing ditahan kemarin dan semalam di pejabat SPRM Sabah. Masing-masing direman 7 hari dan 4 hari bermula semalam dan hari ini. Kedua-dua kes disiasat mengikut Seksyen 465 Kanun Keseksaan.
Pada 8 September lalu, 8 individu ditahan SPRM berhubung kes permohonan pinjaman peribadi Bank Rakyat. Dua daripadanya sudah dihadapkan ke mahkamah, manakala seorang dibebaskan kemarin. Polis Johor menahan seorang lelaki rakyat Singapura kerana memiliki dadah dalam satu operasi khas malam semalam. Suspek berusia 56 tahun disyaki mengedar dadah secara aktif sejak 3 bulan lalu di pusat-pusat hiburan sekitar Johor Bahru. Timbalan Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Zakaria Ahmad berkata, semasa serbuan polis menemui 27 gram dadah jenis cabu pada badan suspek. Susulan penahanan itu, polis menjalankan pemeriksaan di rumah suspek di Mount Austin dan menemukan pelbagai jenis dadah bernilai 1.23 juta ringgit. Suspek yang berkenaan ataupun subjek yang berkenaan, pihak polis telah menemui yang pertamanya 5.8 kilogram syabu, yang keduanya pil ekstasi sebanyak 5,536 butir, ketamin 565 gram, heramin 5 ada 200 butir, heroin 220 gram, serbuk ekstasi 35 gram, dan peralatan menimbang seperti sila, alat-alat timbang dan juga beg plastik. Polis turut menyita motosikal milik suspek dan wang tunai bernilai RM7,000. Siasatan awal mendapati suspek mempunyai rekod kesalahan lampau berkaitan dadah dan turut menagih dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang memperuntukkan hukuman mati mandatory jika sabit kesalahan. Polis Pulau Pinang pula menumpaskan geng Mat Puling yang aktif menjalankan kegiatan samun, pecah rumah dan curi motosikal. Ia hasil penahanan sepasang suami isteri dalam kumpulan itu bersama tiga lelaki di Pulau Pinang dan juga Kedah. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah ACP Nick Rose Azhan Nick Abdul Hamid berkata polis menahan dua lelaki berusia 27 dan 37 tahun di Kampung Selamat Tasik Blugo pada 9 September sebelum menahan seorang wanita berumur 29 tahun di Taman Mahsuri, Padang Serai di Kedah pada hari yang sama. Susulan penahanan pasangan suami isteri dan seorang lelaki itu, polis berjaya menahan dua lelaki-lelaki masing-masing berusia 21 tahun di Bukit Mertajam pada keesokannya. Ekoran penahanan lima suspek itu, polis merampas pelbagai barangan curi, samun dan pecah rumah, antaranya telefon bimbit, barangan kemas, komputer riba dan peralatan elektrik serta tiga buah motosikal. Hasil penahanan suspek, polis percaya sekurang-kurangnya 20 kes samun, pecah rumah dan curi motosikal membabitkan kerugian lebih RM100,000 berjaya diselesaikan. Kumpulan itu aktif selepas lelaki berusia 27 tahun yang dikenali sebagai Mat Puling dibebaskan dari penjara Mac lalu setelah dipenjara 2 tahun. Lebih 100 penduduk Sungai Yu, Kuala Selangor mengadakan bantahan secara aman menuntut kerajaan PKR Selangor membatalkan pembahagian tanah seluas 15.7 hektar yang dihaskan untuk masyarakat India di kawasan berkenaan. Dakwa penduduk, pembahagian yang diumumkan Ogos lalu tidak telus dan adil serta tidak menepati kriteria ditetapkan, iaitu untuk penduduk miskin dan mereka yang tidak mempunyai tanah. Penduduk juga mendakwa 175 penerima yang diumumkan, majoritinya orang luar dan berkemampuan. Mereka juga sangsi kerana senarai nama penerima tanah tidak didedahkan kepada umum seperti mana sepatutnya. Ketua kampung tak tahu, kita tanya, dia kata itu keluar orang 5A, saya pun tak tahu. Itu semua urusan pejabat daerah tanah Kuala Selangor. Wakil, dia kata wakil kaum India, Narayan Sami sama Timanium. Dia orang yang hantar surat itu, surat jemputan kan, dia orang yang hantar. Manium sama Narayan Sami. Kita hubung ketua kampung kata itu bukan masalah saya. Bantahlah kita orang miskin lah, bukan kita orang kaya. Kita mau kasih batal lah yang itu. Itu orang tak ada tulis, apa pun tak ada, tapi dia orang dapat. Dia orang mana ada duduk, salam dengan kelang, dengan jogo, dengan serman yang itu. Tanjung Malik itu orang itu, dia orang mana itu. Tak ada pun orang sini, tak ada.
Berharap ada pihak menyelesaikan masalah dihadapi, penduduk menyerahkan memorandum bantahan ke Pejabat Tanah Daerah Kuala Selangor, iaitu Ketua Penolong Pegawai Daerah Muhammad Faizal Abdul Rani. Sementara itu, Adun Permatang Datuk Sulaiman Razak mahu Menteri Besar dan Exco berkaitan menyelesaikan masalah itu dan memberi penjelasan kepada penduduk. Apa yang diberikan hari ini seolah-olah satu yang cuba diselindungi. Saya nak minta Menteri Besar tampillah ke hadapan. Kerajaan negeri tampil ke hadapan. Buktikan dengan protes ini, dengan ketulusan yang ada, dedahkan senarai nama. Biar rakyat nampak. Biar penduduk-penduduk tahu, biar penduduk puas hati tengok siapa sebenarnya yang menerima. Beliau juga berjanji akan membawa perkara berkenaan dalam sidang Dun Selangor Oktober ini. Kerajaan negeri telah meluluskan borang 5A kepada 175 penerima untuk tanah seluas 14.4 hektar kepada 154 penduduk India, 20 penduduk Melayu dan seorang penduduk Cina. Satu program pembasmian nyamuk Aedes secara besar-besaran akan diadakan di ibu negara dalam masa terdekat bagi mencegah penularan virus Zika. Program diadakan dengan kerjasama Kementerian Wilayah Persekutuan serta Kementerian Kesihatan. Menurut Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, matlamat untuk membanteras pembiakan nyamuk Aedes dapat dicapai sekiranya kerja pembersihan itu dilakukan serentak pada satu tarikh yang sama. Kita tengah bincang dengan pihak Kementerian Kesihatan dan kita tengah tunggu tarikh mereka. Ya, sebenarnya di Dewan Negeri Kuala Lumpur nak laksanakan pada 28 hari bulan ni. Tapi saya telah minta tangguh supaya kita buat sekali jalan, sekaligus. Kita akan buat serentak, tak kira kawasan mana, PPR, kawasan apa ni, perumahan, kawasan-kawasan yang banyak pembangunan, pembinaan, semua kita akan bersihkan. Beliau ditemui pada majlis perjumpaan dengan bergu badminton yang meraih pingat perak pada Sukan Olimpik Rio, Tan Wee Kiong dan Goh Vishem di ibu negara. Semalam Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata, dua jenis virus Zika dikenal pasti menjangkiti pesakit di negara ini, jenis tempatan dan virus import. Virus tempatan dipercayai mempunyai risiko yang sama seperti virus Zika Brazil. Orang ramai dinasihatkan agar mengambil langkah-langkah pencegahan. Perkembangan ekonomi, tren penurunan ringgit ketika ini tidak bermakna kedudukan ekonomi domestik lemah. Menurut Ketua Kluster Ekonomi dan Pengurusan Majlis Profesor Negara, Profesor Datuk Dr. Nur Azlan Ghazali, turun naik mata wang tempatan dipengaruhi kedudukan ekonomi global yang tidak menentu. Kita cakap tentang ekonomi, perubahan dalam kadar tukaran asing tidak sama sekali secara absolut membayangkan prestasi ekonomi. Ada kalanya penyusutan nilai mata wang ataupun kenaikan nilai mata wang, ada kalanya dia baik dan buruk itu bergantung kepada keadaan ekonomi pada ketika itu. It is not absolute interpretation. Pertumbuhan ekonomi dunia yang mengalami ketidaktentuan katanya sudah tentu memberi kesan kepada Malaysia sebagai sebuah negara yang kecil dan terbuka. Namun tegasnya pertumbuhan ekonomi negara sebanyak 4.1% yang dicatatkan pada separuh pertama tahun ini dianggap baik di sebalik persekitaran ekonomi global yang mencabar. Karena kita kena faham bahawa ekonomi dunia sekarang ini is lower than 3%. Jadi berarti negara seperti Malaysia memang akan dikesani, tetapi kita masih dapat mempertahankan pertumbuhan yang sebegitu, it is good. Tambahnya, rezerv antarabangsa Malaysia pada $100 bilion berada pada tahap yang mampan jika dibandingkan sewaktu krisis kewangan 1997 dan 1998 di mana rezerv hanya berada sekitar $15 bilion. Kadar inflasi negara juga terkawal, peluang pekerjaan meningkat dan gaji kaki tangan turut mengalami pertumbuhan. Justru beliau berharap rakyat tidak hanya menterjemah kedudukan ekonomi berpandukan pergerakan ringgit semata-mata. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri yakin sektor ekspor negara bakal mengalami pemulihan menjelang hujung tahun ini. Menterinya, Datuk Seri Mustafa Mohamad menjelaskan walaupun terdapat penguncupan dalam nilai ekspor pada bulan Julai, beliau tetap optimis jumlah perdagangan dan ekspor negara kekal positif bagi keseluruhan tahun ini.
Sendang biasalah kita bulan-bulan, yang penting adalah kita longer term. First 7 months, it's a slight increase, a small, moderate increase, very small, marginal. Jadi kita, ini satu perkara yang dihadapi oleh semua negara di dunia lah, bukan saja di Malaysia. Dalam beberapa buah negara ASEAN pun, kecuali 2-3 buah negara, prestasi berdagangan telah tidak menggalakkan. Beliau ditemui media selepas Majlis Pelancaran Forum Integrasi Ekonomi ASEAN AEIF 2016. Dalam pada itu, beliau menyela kenyataan segelintir pihak yang menyebarkan fakta tidak berasas di media sosial baru ini mengenai kedudukan ekonomi negara kononnya semakin membimbangkan. Tegasnya, perbuatan tidak bertanggungjawab itu hanya bertujuan menggugat kestabilan ekonomi negara. Dana Teroka Islam Pertama Dunia yang diterajui Malaysia dengan kerjasama Bank Pembangunan Islam IDB bakal dimuktamadkan dalam tempoh terdekat. Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Dr. Mohd Irwan Siriga Abdullah berkata penubuhan dana dengan nilai permulaan $100 juta Amerika itu kelak bakal menjadi pemangkin dalam pembangunan keusahawanan Islam. Islamic venture capital is something new. You know, we talk to IDB. We are in the process of developing a fund, Islamic, the first Islamic venture fund. We are talking with MEFCAP and IDB, and also we try to pull in, you know, Indonesia. But it's still at the discussion stage. But if Indonesia is not joining, we will go with IDB and Malaysia, you know, through MEFCAP, you know, try to form the first Islamic venture cap. Pada masa sama, Malaysia sebagai peneraju dalam keuangan Islam dunia berhasrat mengukuhkan bidang dana wakaf dan tanah yang masih belum diteroka sepenuhnya. Dia berkata persidangan terbangsa mengenai ekonomi dan keuangan Islam ICIEF ke-11 yang bakal berlangsung pada 11 hingga 13 Oktober ini dijangka menjana pelbagai idea ke arah mantapkan inisiatif tersebut. Fitch Ratings berpendapat sebarang keputusan pemberian lesen pinjaman kepada pemaju hartanah boleh menambah risiko berkaitan peningkatan hutang isi rumah di Malaysia. Malah skim itu berkemungkinan menggalakkan pinjaman tidak dikawal kepada isi rumah yang memiliki profil kewangan lemah. Menurut agensi penarafan antarabangsa itu juga, langkah tersebut akan menjejaskan kekukuhan sistem kewangan jika tidak dilaksana secara berhemah. Pemberian pinjaman oleh pemaju adalah di luar pengawasan Bank Negara yang menjadikannya tidak tertakluk kepada tahap pemantauan terperinci pengurusan risiko dan standard penaja jaminan seperti pinjaman oleh institusi perbankan. Ia juga bertentangan dengan pendekatan yang diperkenal Bank Pusat sejak 6 tahun lalu bagi mengawal kenaikan hutang isi rumah. Bilangan penumpang di KLIA2 mencatatkan peningkatan hampir 12% pada separuh pertama 2016 berbanding 2.6 juta penumpang yang dicatatkan tempoh sama tahun lalu. Menurut pengarah urusan Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB, Datuk Badlisham Ghazali, pelancaran laluan baharu oleh syarikat penerbangan merupakan antara faktor yang menyumbang kepada peningkatan jumlah penumpang. I think it will continue to grow at that rate for KLIA2. Kita pun dah keluarkan traffic forecast untuk bulan Ogos ya. Kan? Baru beberapa hari lepas kami pun we are quite happy that the growth rate is above what we forecasted when we did this forecast, which is about 2.5%. Now it's growing almost 5% overall for Malaysia. Yeah, and of course larger growth of 12% in airports like KLIA2. Jelas beliau, rekod bilangan penumpang KLIA2 pada separuh pertama tahun lalu sebanyak 26 juta orang adalah lebih tinggi daripada bilangan penumpang di lapangan terbang utama negara-negara lain seperti di India. Melihat kepada prestasi pertumbuhan penumpang yang memberangsangkan ini, beliau yakin sasaran 30 juta penumpang akan dicapai lebih awal daripada tahun 2025. Beliau ditemui media selepas majlis pratonton Reimagining Airports dokumentari pembinaan KLIA2 bersempena Hari Malaysia esok.
Atlet lompat jauh Paralimpik Negara Abdul Latif Rumli mendapat lampu hijau untuk bertanding dalam Sukan SEA Kuala Lumpur 2017 ia berdasarkan kepada pencapaian cemerlang Latif yang mecahkan rekod dunia Paralimpik dengan catatan 7.60 meter hanya kurang 0.28 meter daripada rekod kebangsaan. Menurut Menteri Belia dan Sukan Kari Jamaluddin Abu Bakar, Latif pernah bertanding dengan atlet normal malah atlet berusia 19 tahun itu berjaya meraih pingat emas dalam Sukma Sarawak Julai lalu. Saya tidak ada masalah sebab Latif biasa bertanding dalam kejohanan biasa, kejohanan normal. Ya. Baru ini dia menang pingat emas dalam Sukan Malaysia, Sukma. So kalau sekiranya dipilih dan layak, saya tidak ada apa-apa halangan. Malah saya, bila saya berbual dengan beliau melalui telefon selepas kemenangan beliau, saya kata pencapaian akan datang mestilah mensasarkan rekod kebangsaan biasa. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Jelajah Malaysia 2016 di Ibu Negara. Kari Jamaluddin sekali lagi menegaskan kementeriannya tidak lagi akan membantu penganjur acara sukan di Malaysia jika timbulnya sebarang masalah dari segi dana dan penajaan. Peringatan itu dilontarkan menjelang penganjuran Jelajah Malaysia yang pernah berhadapan masalah pada tahun lalu berikutan isu kurang dana untuk penganjurannya. Banyak kali dah dianjurkan dan banyak kali terpaksa kementerian keluarkan duit untuk selesaikan hutang. Malah tahun lepas punya hutang pun KBS dah bagi RM200,000 kepada PKBM untuk selesaikan hutang-hutang yang berkait dengan penganjuran jelajah tahun lepas. Jadi saya harap kali ini tidak ada apa-apa permintaan lah saat-saat yang terakhir. Ya? Dan tidak berlaku seperti mana yang berlaku perlumbaan di Sarawak baru ini, yang mana terpaksa dibatalkan kerana tidak ada sokongan kewangan dan sebagainya. Untuk tahun ini, penganjur Jelajah Malaysia Peloton Resources tidak menggunakan sebarang dana daripada kerajaan dan hanya mengharapkan dari syarikat swasta. Perlumbaan berbasikal tetua negara Jelajah Malaysia bagi tahun ini akan berlangsung dari 18 hingga 22 Oktober depan. Perlumbaan memasuki edisi ke-52 ini akan mempertandingkan 5 peringkat bermula dari Kuala Lumpur melalui Perak, Kelantan, Pahang dan Terengganu membabitkan laluan sejauh 750.2 km. Perlumbaan berstatus 2.2 dalam kalender Jelajah Asia Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI itu melibatkan 120 pelumba mewakili 20 pasukan dalam dan luar negara. Antara pasukan yang bertanding adalah Terengganu Cycling Team dari Malaysia, KSPO dari Korea Selatan dan Skydive Dubai dari Emirat Arab Bersatu. Seterusnya, penentuan tarikh pemilihan baru kepimpinan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM 2017 hingga 2020 hanya bakal diketahui bulan Oktober selepas melalui mesyuarat Exco FAM. Tito Presiden FAM Tengku Mahkota Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah yang dibacakan Naib Presiden FAM Datuk Seri Afandi Hamzah mahukan pemilihan awal diadakan. Tahu ucapan tuanku tadi, kita telah secara semi bersetuju untuk Kongres Tahunan ke-53 tahun depan merupakan Kongres Tahunan bersekali dengan Kongres Pemilihan Barisan Kepimpinan Baru FAM. Kita akan tetapkan tarikh dalam mesyuarat Exco pada bulan depan atau bulan 10 kita akan dalam mesyuarat Exco dan dalam mesyuarat tersebut kita akan berbincang dan tetapkan tarikh untuk mesyuarat agung tahunan kita kali ke-53 yang bersekali. Saya nak jelaskan, kita bukan buat mesyuarat khas, kita ini mesyuarat biasa, mesyuarat kongres biasa. Mesyuarat kongres biasa di mana yang ditetapkan dan dalam kongres tersebut akan ada agenda pemilihan.
Tambahnya lagi, tarikh Kongres FAM ke-53 akan ditetapkan oleh jawatankuasa eksekutif FAM sementara proses pencalonan presiden baru FAM memerlukan notis 3 bulan dari tarikh berkenaan. Setelah kita bermesyuarat pada bulan depan nanti, kita memerlukan paling-paling tidak notis 3 bulan untuk mesyuarat agung itu berlaku, dan dalam proses itu ada tempoh pencalonan yang perlu dikemukakan, tempoh untuk calon yang dicalonkan itu menjawab setuju atau tidak, sehinggalah senarai akhir itu kita tetapkan yang kita akan bawa ke mesyuarat agung untuk dipilih oleh kesemua ahli-ahli gabungan, 19 ahli gabungan kita yang kesemuanya bilangannya 38 daripada 19 ahli gabungan. Beliau ditemui pada sidang media sempena Kongres Tahunan FAM ke-52 di Petaling Jaya hari ini. Presiden FAM Tengku Mahkota Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah tidak dapat hadir kerana berada di luar negara. Dalam pada itu, Naib Presiden FAM Datuk Sri Afandi Hamzah menjelaskan pihaknya masih menunggu laporan SPRM mengenai isu pemacu pena serta masih tidak tahu apa isi kandungan pemacu berkenaan. Masa sekarang kita sendiri pun tak tahu apa yang sebenarnya terkandung dalam pendraft tersebut. So kita tunggu laporan. Dan untuk makluman, kita sendiri di FAM, kita pun ada jawatankuasa integriti kita yang dipengerusikan oleh Tan Sri Asih. Jadi antara itu, perkara ini kita akan bawa untuk dilihat oleh jawatankuasa integriti dan kemudian akan dibawa untuk dibincangkan lanjut oleh jawatankuasa eksekutif setelah kita menerima laporan itu nanti. Ya. Beliau juga memberitahu perkara ini akan dibentangkan pada mesyuarat Exco FAM bulan depan. Dan menjelang suku akhir kedua Piala Malaysia Sabtu ini, antara Felda United yang menentang T-Team di Jengke Pahang, skuad pelawat T-Team atau Terengganu FC 2 yakin mampu melakarkan kejutan di Stadium Tun Abdul Razak selepas mencatat keputusan satu sama dalam suku akhir pertama. Keyakinan dilontarkan ketua pasukan Muhammad Hasbullah Awang semasa T-Team berjaya menewaskan Felda United 3-2 dalam saingan Liga Super di Kuala Terengganu Sabtu lalu. Saya agak mana-mana player yang berasi pada 17 ni buat yang terbaik dan 100% lah. Berhabis lah, kerana ini adalah satu-satu nyawa kita untuk layak ke separuh akhir ya. Dan untuk rakyat rakyat Terengganu. Beliau berkata demikian selepas meraihkan para penyokong dari klub penyokong Terengganu FC, TFC, menyiapkan kain rentang dan pelbagai lagi aksesori sebelum ke Jengke. Terus hadir pemain tonggak The Titans, Makan Konate, yang juga pemain pertahanan Maiga Abdul Laib. Sementara itu, menurut Presiden TFC, Muhammad Isa Cik Arifin menjelaskan 4 buah bas disediakan pihaknya melengkapkan 20 buah bas yang akan bergerak ke Jengke. Dianggarkan lebih 3,000 penyokong The Titans akan menggegarkan Stadium Tun Abdul Razak. Yang ke Jengke, satu untuk melihat mutu pengadilan yang baik, yang telus. Mana kita tak nak bagi perkara yang lepas berulang. Lepas tu saya harap para penyokong dapat pergi dan balik dengan selamat dan beri sokongan yang padu lah pada pasukan T-Team. Lebih ramai kanak-kanak kurang bernasib baik di negeri Kelantan bakal dibantu Persatuan Orang Kota Baru POKB melalui pelaksanaan program Anak Angkat. Pemilihan dibuat menerusi dua kaedah berdasarkan tahap kemiskinan dan pesakit kronik. Menurut Presidennya, Datuk Sheikh Ahmad Dusuki Sheikh Muhammad, sehingga kini 15 kanak-kanak dijadikan anak angkat. Bantuan dihulur meliputi sumber kewangan dan bimbingan. Kos rawatan mereka yang mengidap penyakit kronik turut ditanggung sepenuhnya oleh POKB.
bantuan kita tidak hanya meliputi kepada orang-orang Melayu tetapi juga orang-orang bukan Melayu, dan POKB sendiri mempunyai anak angkat di kalangan anak-anak kaum India di Kuala Lumpur, di Kajang, di mana kami telah menaja lebih daripada 50 orang setiap bulan makan di kantin, murid-murid miskin Tegar makan di kantin selama 3 tahun. Beliau sebelum itu menyampaikan komputer riba kepada salah seorang anak angkat POKB, Nur Hidayah Muhammad Nawi, 16 tahun, di Kampung Kemudi, Bacok. Nur Hidayah, pelajar tingkatan 4 Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Nipah, Bacok, merupakan anak angkat pertama POKB. Nasional 8 berakhir di sini. Salam Baitullah, episod terakhir bagi musim ini menyusul. Selamat menyambut Hari Malaysia esok. Assalamualaikum. Salam sehati sejahtera.